Again, WhatsApp, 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 guys. My name is Les03 Gaming. Langsung saja kita ke main game School Day. Jadi game School Day ini memang seronok kayaknya. Jadi kita ada karakter yang terbaru ya, teman-teman. Jadi karakter kita teka siapa? Jadi tunggu dulu. Karakter kita adalah ini, teman-teman. Woi, kerdil. Badannya memang pendek sekali. Jadi ini badannya pendek sekali ya, teman-teman. Dan lawak dan ketawa. Ini badannya memang pendek sekali. Gangster betul ni. So you can have back. Marah dia. Paul ni budak baik, Paul ni dia tak kacau orang. Ish, geram aku. Sabar je. Sabar. Ya, tuh memang tak guna betul lompat ni wakil cabar dia. Ai, tak kena. Oh, badan pendek sangat tak kena. Ini kena. Cikgu tolong, cikgu saya jatuh, cikgu. Ni pompon ni kacau saya, cikgu. Ya, rasa kau. Rasakan. Aduh, cikgu. Tolong, cikgu. Untung saja cikgu ada dalam kelas. Kau tidak kau. Hei, kacau lah. Kita laborati, kita pergi ke laborati dan teman-teman. Jadi baca sign lagi, take a seat please. Ya, sana take a seat. Kita pergi ke gym lah, teman-teman. Kita tak pernah pergi ke gym, jadi kita cuba pergi di gym ya, teman-teman. Jadi kita sudah datang di gym. Jadi di gym ini, jadi ya, shallow betul tu. Saya tak nak ambil. Kami saya champion. Bapak cikgu saya ambil je. Sorry cikgu lambat masuk. Cikgu tak tahu kita datang lambat. Barang kita pendek, teman-teman. Champion, teman-teman. Champion. Kita champion. Budak baru nakal. Budak baru yang nakal nama kajuk ni ya. Budak kerdil yang nakal. Jadi teman-teman, jadi langsung saja kita pergi ke history, iaitu sejarah. Mata pelajaran sejarah. Mata pelajaran sejarah, teman-teman.
Oke, kau bayar baru. Oke, kawan itu. Cuy, cepat duduk saya. Mana dia ni? Cepat duduk orang, saya tahu. Saya menang, cikgu. Saya menang, cikgu. Dia cuy, cepat duduk saya, cikgu. Nakal betul. Cikgu, cikgu, saya nakal sikit je cikgu. Saya nak pukul saya. Cikgu ni darah pun. Lunch. RM10 je cikgu, bye-bye. Kita lunch. Jadi teman-teman, kita patut lunch. Kerana nyawa kita ni dah sempat. Kefek je. RM5. Uy, kenapa dia pergi hospital tu? Aduh, kawan aku pergi hospital tu. Kesian betul dekat dia. Makan pizza, minum air mineral. Air mineral. Mancismo tu, mancismo. Main gitar mancismo. Hello abang mancismo. Cantik, saya rakam mancismo. Rakam-rakam. Kita rakam abang mancismo. Menyanyi ya. Menyanyi ya. Aduh, tak nak menyanyi. Tapi dia rakam. Nak masuk YouTube. Bagi viral. Suara yang cantik. Aku tak nak. Kau cawa. Cawa. Aduh bang macismu. Kenapa tak nak? Aku cakap cawa. Kau tak payah ganggu aku. Baiklah. Aduh. Saya dah rakam pun tak boleh. Nak hantar video. Nak bang. Selfie. Aku ni budak baik. Aku adalah orang muka yang muka aku ni memang buruk dan tak cantik. Macam tu lah. Nak bayar dalam YouTube. English. Eh, bang. Tak. Nakal betul. Kecil-kecil ni dah nakal. Hey. Makan-makan cikgu. Budak kedil yang nakal. Kecil-kecil cili padi. Kita bukan kecil. Kita dah tua dah. Rakam dia tidur. Viral ni. Weh. Kau faham.
Tidur tempat cikgu. Aduh. Oma tersikit. Kalau nakal, pecah meja cikgu tu. Itu pun nakal. Kalau duduk main komputer mana nakal. Itu bodoh namanya. Aduh. Rakaman. Ada budak seorang budak mati kerana main komputer. Itulah akibat dia main komputer cikgu. Aku kan dah kena kan. Ini slash kot. Ini Paul. Paul. Ini budak kedel yang garang ni. Budak kedel yang nakal. Ini budak ah, dikira budak ni. Tapi dia dah ada jenggot, jenggot. Selon saya nak ambil hammer saya je. Tak payah hammer. Saya bawa kayu baseball. Oh, dia di hospital. Sedih sekali. Oh, akibat aku. Badan kedil macam ni pun nakal-nakal. Okay. Sorry salah kelas, sorry. Satunya geografi. Geografi. Sebaik tak lambat. Oh, friend your mic. Tu dia tu tidur dalam kelas. Hei, garuk betul jadi. Mana ada cikgu? Saya tak pernah pun tidur kelas. Sekali pun tak pernah. Apalah cikgu ni? Kau ni patut ajar murid kau. Hei, kau ni bodoh juga setiap anak murid. Mandul. Tapi kau memang betul. Kau ni tidur kau sepak je kat luar. Hei, garang betul. Wei Paul, keluar sudah. Kamu ni memang nak jadi junior juga saya ni. Aduh. Okay guys, untuk game school day sampai di sini saja. Jangan lupa like and subscribe. Bye bye.